hari Arafah adalah sah di sisi semua pendapat ulama Islam, dan dia juga adalah syariat Allah yang membawa kesatuan umat Islam. Sesungguhnya hari Arafah, hari raya Idul Adha, dan ketiga hari tasyrik adalah beberapa hari yang termaklum, yang terkenal, dan yang tertutup. Lagi pula yang termulia di sisi Allah dalam tahun. Maka hendaklah kita selaku hamba Allah perlu benar bagi kita memahami hakikat hari-hari yang tersebut, secara untuk menerima kemuliaan dan kehebatan hari-hari tersebut. Mudah-mudahan kita berjaya mencapai kenikmatan nikmat mulia dan nikmat kehidupan kehebatan yang digariskan oleh syariat Allah melalui sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah dia dikenali dengan hari Arafah? Mengikut penelitian yang dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di antaranya ialah Yaum Arafah alladhi huwa al-yawm alladhi yu'arifu an-nas fihi. Hari Arafah itu ialah satu hari yang oleh ramai dari para hujjah berwukuf di padang Arafah. Itulah salah satu di antara pengertian hari Arafah yang dijelaskan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang sangat jelas membawa konsep atau membawa arah tuju kepada kesatuan umat Islam di seluruh dunia. Hari Arafah adalah hari terikat dengan tempat yang ditentukan, yang dinamakan Arafah, ataupun dikenal dengan padang Arafah. Dan ia terdapat hanya satu tempat saja di atas muka bumi Allah ini. Dan pula diajarkan ataupun ditentukan satu hari saja dalam dunia ini. Lagi pula terikat dengan amalan wukuf para haji sebagai tetamu Allah yang datang dari seluruh dunia di padang Arafah, serta ikutan berpuasa sunat di hari Arafah bagi oleh ataupun umat Islam yang tidak mengerjakan haji di seluruh dunia seperti kita di hari ini. Sekiranya kalaulah umat Nabi Muhammad di zaman sekarang, zaman ini, teher serta beramal dengan pengertian hari Arafah menurut ajaran Rasulullah yang membawa kesatuan umat lalu habisnya, serta teher pula kepada pengalaman para sahabat, pengalaman akhir ulama yang diambil juga daripada mazhab yang lima, tentu saja tidak mungkin berlaku perselisihan mengenai hari Arafah sama sekali. Sebagaimana terjadinya perselisihan paham kita di hari ini. Pada hari Arafah itu, bagi mereka yang tidak mengerjakan haji di Baitullah, maka disuruh dan digalakkan untuk berpuasa sunat hari itu. Kerana berpuasa sunat pada hari Arafah kelebihannya yang amat besar. Pernah ditanya akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai puasa hari Arafah. Orang haji yang sudah berwukuf di pada Arafah, seperti mana disebutkan dalam potong hadis,
suila an-sawm min yawmi Arafah. Faqal yukaffiru sayyi'ata al-madiyata wal-batilah. Pernah ditanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai kelebihan puasa sunat hari Arafah. Baginda menjawab, kelebihannya ialah menghapuskan dosa pada 2 tahun, yaitu tahun yang lalu dan tahun ini. Dan Nabi berkata, "Ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allah fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafah." Tidak ada satu hari yang Allah memerdekakan hamba-hamba daripada api neraka lebih lama daripada jumlah orang-orang yang merdekakannya pada hari Arafah. Munasabah dengan hari Jumat pada hari ini, yang bersebelahan dengan hari Arafah, hari yang para hujah, orang yang meninggalkan hati berwukuf di padang Arafah. Walaupun hari Arafah itu sekalipun anak bulan yang dapat dilihat yang ini kita ini terjatuh pada hari yang bukan hari yang ke-9 Zulhijjah di Makkah al-Mukarramah, tetapi ia adalah hari Arafah. Semua para haji berwukuf di padang Arafah karena ia hanya berdasarkan kepada pengertian yang diartikan oleh Nabi kita pada hari Arafah itu, bukan orang main-main. Marilah kita bersama-sama mengambil kesempatan untuk memperbanyakkan doa dengan berbagai-bagai doa, terutamakan doa supaya Allah Subhanahu wa Ta'ala memerdekakan diri kita, memerdekakan ibu bapa kita, memerdekakan anak istri kita, cucu cicit nenek moyang, para guru serta saudara kaum muslimin muslimat kita, supaya mereka merdekakan, dapat merdekakan daripada api neraka. Dan tidak ketinggalan juga pada hari ini kita berdoa supaya ibadat haji yang dikerjakan oleh waris kita di Baitullah Haram itu dapat haji mabrur dan dosa mereka pula dihapuskan, serta diri mereka juga dimerdekakan oleh Allah daripada api neraka. Dan kekurangan mereka pula dari tanah suci Makkah al-Mukarramah nanti akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Saudara kaum muslimin sudah jelaskan, hari Arafah adalah semuanya hari dalam setahun, bahkan lebih mulia lagi daripada hari raya Idul Adha pada sisi setengah bulan. Kerana ia mempunyai kelebihan yang sangat banyak, tetapi sayangnya kerana masih banyak lagi masyarakat muslimat di tempat kita ini menganggapkan hari Arafah itu sebagai hari biasa saja. Lalu mereka tidak memperdulikan, tidak pula mengadakan hari-hari itu dengan ibadat-ibadat yang terbaik, seperti berpuasa sunat dan berdoa. Dan masih banyak lagi ada yang tidak berpuasa pada hari itu, yaitu hari ini. Kerana mereka sengaja-ngajakan buat tidak besar, sedangkan puasa hari raya, sedangkan puasa berpuasa sehari saja pada hari itu boleh menghapuskan banyak dosa-dosa yang bergeromok dan bercecek di hati mereka. Sedarlah wahai orang-orang yang melepaskan, orang-orang yang menunjukkan, orang-orang yang membiarkan hari Arafah itu pergi, dan juga kehilangan dalam tegangan genggaman tangan juga.
Kalau tidak sudah lagi, maka terserahlah pada diri masing-masing. Maka terserahlah diri pada diri masing-masing tanpa menyesal apa-apa pun. Subhanallah wa ta'ala amma yasifun. Terserahlah, Maha suci Allah dan Maha tinggilah Allah dari apa yang mereka nak sifatkan dan juga mereka nak mendalil-dalilkan. Dan selain daripada itu, apa nak kata pula kepada mereka yang berpuasa pada hari yang bukan hari tidak berwukuf pada Arafah seperti hari ini. Seperti berpuasa pada hari yang ke-9 Zulhijjah besok hari. Dengan alasan mereka bahawa anak bulan Zulhijjah yang nampak itu berlainan dengan hari yang orang-orang ada di Makkah Mukarramah itu nampak. Sebab itulah orang-orang Islam pada ini berpuasa sunat pada hari yang ke-9 Zulhijjah. Masya Allah. Sedangkan perkara-perkara yang sebenar sudah pun ternyata, maka mereka dapat melihat para haji berwukuf di padang Arafah. Sehingga mereka dapat mendengar laungan surat talbiyah labbaik Allahumma labbaik. Mulut mereka pula dapat berdekat berkaitan dengan wajah mereka semasa yang jadikan tanda-tandanya pada hari ini ialah adakah perkara yang mereka sengaja berkatakan pada hari yang menyebab itu dapat diterima oleh orang yang mau beribadah kepada Allah kalau sebenar dan sopalan. Sedangkan puasa Arafah ada hukum kait dapat dengan hari Arafah kalau tidak sopalan. Maka dengan sebagai masyarakat melalui sembah sebuah ini atau melalui iman melalui bersama berkebimbingan satu puasa pada hari yang tidak berkebetulan dengan hari Arafah yang sebenar itu terjerumus tergolong ke dalam ayat sebagaimana Allah berfirman وَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ فِيمَا أَخْطَأْتُمْ بِهِ وَلَكِنْ مَا تَعَمَّدَتْ قُلُوبُكُمْ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. Kamu tidak dikirakan berdosa dalam perkara yang kamu berlaku tersilap melakukannya, tetapi dikirakan berdosa ialah perbuatan yang kamu sengajakan membuat. Hati kamu melakukan dengan salah yang tidak. Dan ingatlah Allah Subhanahu wa ta'ala amat mengampun lagi amat mengampun. Berkaitan dengan puasa yang tidak lupa dengan hari yang dikaitkan dengan Nabi ada bersabda, "Wa ma akhsha 'alaikumul khata'a walakinni akhsha 'alaikumut ta'ammud." Nabi kata, aku tidak beriman ke atas kamu, ke atas diri kamu melakukan kesilapan, tetapi yang aku takut benar ke atas diri kamu ialah kamu melakukan dengan sengaja-sengaja saja. Kaum muslimin dan mengikuti sunnah Nabi yang dirahmati Allah sekalian. Hari Raya Idul Adha ialah hari yang mengiringi hari Arafah. Waktu Idul Adha terus jadwal Islam, jadwal Arafah. Berarti hari raya ini, berarti hari ini, hari Jumat ini berkebetulan dengan hari Arafah. Maka sudah tentu bahawa hari ini adalah hari Arafah. Dan keesokan hari itulah adalah hari yang mengiringi hari ini, hari Arafah. Manakala hari yang mengiringi hari Arafah, maka tak dapat tidak bahawa hari itu adalah hari raya Idul Adha.
Jadi besok hari adalah hari raya Idul Adha. Kalau kita nak ikut bagaimana hadis yang dijelaskan oleh beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Yaumul Adha wal yaumul ladzi yali yaum Arafah. Hari raya Adha ialah hari yang mengiringi hari Arafah. Kalau kita tidak ikut sebagaimana dijelaskan oleh beliau Rasulullah mengenai hari raya Idul Adha, maka adalah sangat-sangat ternyata menyalahinya. Di antaranya, satu, menyalahi dengan apa yang dijelaskan oleh beliau Rasulullah sendiri di dalam hadisnya. Yang kedua, menyalahi dengan maqasid syariat, menyalahi dengan tujuan ibadah itu disyariatkan, ataupun selamat satu-satu hukum asal itu ditentukan oleh agama Islam itu. Dan yang keempat, yang ketiga, menyalahi pula dengan perkataan ketua mazhab dan masyhur. Dan yang keempat, menyalahi pula dengan semua ulama yang diambil kirakan, bukan ulama-ulama yang fresh. Oleh itu, demi kepentingan perpaduan umat dan menegakkan maqasid syariat serta keselamatan daripada soalan Allah di hadapan mahkamah Rabbil Izzati wal Jalal pada hari nanti, dan juga demi untuk mengembalikan kedudukan kita selaku umat wahidah, umat yang bersatu, yang besar, kaya umat yang ukhrijat linnas, sebaik-baik umat yang dilahirkan bagi kita kepada umat manusia semua. Maka kembalilah kita bersama-sama kepada jalan yang diridhai oleh Allah dengan bersandingkan pada ayat yang difirmankan oleh Allah, wa ma ataakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sebarang apa yang dibawa oleh Nabi kepada kita, amallah kita. Sebarang apa yang dicegah oleh kita, oleh Nabi kita supaya kita jalan buat, maka hendaklah kita tinggalkannya. Sebenarnya Rasulullah sendiri, "Idza nahaitukum an syai'in fajtanibuh, wa idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Apabila aku melarangkan kamu daripada sesuatu, maka jauhilah daripadanya. Dan apabila aku perintah kamu melakukan sesuatu perkara, maka lakukanlah sekadar kemampuan yang ada pada kamu. Saudara kaum muslimin dan jemaah sekalian, sebagai mengakhiri khutbah pertama kita pada hari ini, mimbar khutbah kita ingin mengajak para sidang jemaah yang ada di dalam Masjid Manarul Huda pada hari ini. Sama-samalah kita merenung, sama-samalah kita memikir, sama-samalah kita membuat engkau cara gaya hidup umat Islam kita ini mengikut apa yang dipermainkan oleh Allah. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi war Rasul. Jika kamu pernikahan, bergaduh-gaduhan dalam satu perkara, satu masalah, seperti masalah hari raya, maka hendaklah kamu cepat kembalikan masalah perselisihan, masalah kamu berbalas itu kepada Quran dan Sunnah Nabi. Moga-moga kami hidup, moga-moga kita umat Islam hidup terjauh daripada perselisihan. Perselisihan yang boleh menghancurkan persatuan umat.
dan kita akan mendapat petunjuk-petunjukan kenabian dan dunia. Allah sahajalah Zat yang memberi petunjuk hidayah. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dhikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu. Innahu huwal ghafurur rahim. Fastaghfiruh wa ya tawbal mustaghfirin wa ya najat at-taibin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim 'ala 'abdika wa rasulika Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, terdapat satu kebelekan yang tinggi di kalangan masyarakat muslimin muslimat Pakistan. Lebih-lebih lagi timbulnya daripada mulut orang-orang yang berpengetahuan agama, reti dalam masalah agama. Seperti mana mereka yang berkata, puasa pada hari Arafah itu hukumnya adalah sunat saja. Kenapa pula dipergaduh-gaduhkan, diperbalas-balaskan? Tidakkah menyatukan umat itu diambil berat oleh agama kita dan hukumnya pula adalah wajib. Saudara yang ada otak untuk memiliki bersama, memang berpuasa pada hari Arafah itu adalah hukumnya sunat. Tetapi mengikut sunnah Nabi itu tidakkah wajib diikuti? Kalau tak diikuti, apakah hukumnya? Bagi mereka, ketepikan sunnah itu, apakah hukumnya? Pakat-pakat mikir masing-masing. Saudara kaum muslimin tidak jemaah sekalian, berpuasa pada hari Arafah itu amat besar dan berbeda. Bukanlah hanya skala kecil. Kerana dengan berpuasa sunat satu hari saja. Kalau puasa itu betul-betul dengan hari yang mahu berkenaan dengan isinya itu tentukan macam hari ini. Hari orang yang berwukuf di padang Arafah. Dan pula kita fikir pula betul-betul ikhlas pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap Allah menghapuskan dosa pada 2 tahun. Tahun lalu dan tahun ini. Menghapuskan dosa 2 tahun. Mulai dari cara didiamkan perkara kecil. Nak kata, satu hari kita dosa. Allah menghapuskan 2 tahun. Itu ada perkara kecil. Cuba mikir, kalau mikir tak banyak hidup ke manusia besar. Sudahlah kaum muslimin sekalian. Subhanallah. Pikiran semacam itu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amma yasifun nafsalah. Sudah terlepas pada mereka sendiri. Tahukah atau tidak? Dengan cara kata-kata kita bisa mikir dengan cara kata-kata. Bahawa asal yang ada pada tubuh kita, selaku manusia kita ni, kita ada dapat perkara. Iaitu, satu,
Yang besar sekali ada pada tubuh kita ini ialah hawa nafsu. Yang kedua, yang sifat, yang cepat lalu berlalu cepat daripada kita itu ialah masa. Dan yang lebih dekat sekali dengan kita ialah mati. Dan yang sentiasa bergelombang, banyak sekali bergelombang pada diri kita betul. Maka apakah Allah Subhanahu wa Ta'ala sedang menunggu bila suatu kalangan hamba-hamba yang berdosa itu mereka membuat istighfar dan bertobat kepada Allah, ataupun mereka menunggu, mereka menanti masa bagaimana masa yang disebutkan oleh Nabi kita dengan artinya Allah memberikan pengampunan, Allah berkati pengampunan di waktu mereka supaya nanti mau bertobat oleh berdosa di waktu siang hari. Allah memberikan pengampunannya di waktu siang hari. Untuk nanti tobat istighfar waktu tengah hari. Kerana nak terima tobat oleh meninggalkan dosa di waktu malam. Kecuali masa matahari terbit dari sebelah barat. Barulah pengampunan Allah itu ditunjukkan. Kita nak nanti pada hari muka. Oleh itu, kembalilah kita kepada Allah. Segeralah kita bertobat kepada Allah sebelum ajal menemui kita. Kirakanlah amalan kita ni sebelum amalan kita itu dikira oleh Allah satu persatunya. Berhatilah kita tidak. Cuba kita mikir sekejap untuk meredakan kegelapan, keburukan, kezaliman yang ada pada tubuh kita. Kita itu berdoa kita kepada Allah supaya permintaan kita, segala mengajuan kita, segala permintaan kita dikabulkan oleh Allah. Sebegitu juga taubat kita, kesalahan kita itu diterima oleh Allah. Rabbil Izzati wal Jalali wal Ikram. Kaum muslimin sidang Jumat yang dirahmati Allah, di hadapan kita nanti kita akan dapat dua upacara melaksanakan pada hari raya besok dan lusa. Ada tamat dan esok dan lusa kita akan dapatkan dua upacara melaksanakan menyambut hari raya Idul Adha. Pilihlah dan panah-panah untuk memilih yang mana satu darinya, yaitu di antara cara berhari raya Idul Adha mengikut sunnah Nabi, mengikut cara yang dijelaskan oleh Nabi, dengan cara berhari raya Idul Adha mengikut cara yang dijelaskan oleh pengurusi yang jati-jati, bukan pengurusi sebenar, yaitu julalah dan muslim. Pilihlah dengan hati yang suci murni di antara dua hari raya esok dan lusa. Jangan sekali-kali kita pilih dengan sebahagia perasaan yang boleh memecah belahkan sesama umat Islam kita sendiri. Muka-muka terjauh kita dari neraka yang disediai. Kepada mereka yang selalu berkelahi-kelahi, sama sendiri bukan yang lain sekali. Amalkanlah menurut amal yang kita mempelajari. Bukanlah dengan hawa nafsu yang memikat di hati. Barulah hidup dunia diberkati lagi. Dalam akhirat kelak syurgalah tempat dimasuki. Sama-sama kita membanyakkan selawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
dan bersejahterakannya dengan salam kepadanya. Kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala dan para malaikat senantiasa berselawat ke atasnya. Sebagaimana firman Allah, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim 'ala 'abdika wa rasulika Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim. Kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفائك الذين أربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرابة أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. يا الله يا Tuhan, jauhkanlah sifat-sifat perkelahian daripada umat Nabi Muhammad ya Allah. Bersatukanlah hati umat Muhammad ya Allah. Janganlah dengan sebab hari raya itu kami berbalas dan berbakar, bersepisahan. Bukakanlah hati umat Muhammad ya Allah, supaya mereka dapat meniru dan mengikut sunnah Nabi Muhammad sallallahu dalam masalah pendidikan hari raya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fas'alullaha al-'alimal jalila yadhkurkum واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.